Korean spicy chicken stew, moh kita buat. Goreng ayam sekejap. Saya guna peha, nak elak dari bagi betis nak peha, saya bagi semua peha. Mari moga kimchi satu cawan, air sama level dengan ayam, jangan tenggelamkan, lemas ayam tu. Sos tteokbokki mari moga setengah cawan, Korean chili flakes 2 sudu, 3 sudu gochujang, 1 sudu kecil halia dan bawang putih cincang, 2 sudu brown sugar, gula biasa pun tak apa, dan 2 sudu kicap cair. Renihkan dengan api yang kecil selama 15 hingga 20 minit. Masukkan genggong putih, kentang, carrot dan bawang Holland. Sedikit kip ayam, renihkan lagi sehingga kentang empuk. Dah elok empuknya, masukkan daun bawang, bijan dan minyak bijan. Kalau suka, tak suka, tak payah nangis-nangis, tak payahlah masuk. Dah siap. Memang sedap gila ni, macam asam pedas. Tapi versi orang Korea punya asam pedas. Makan dengan nasi juga. Bagus kita mencuba makanan orang lain, tapi jangan menuba makanan orang lain. Itu mengkhianati orang tu.